Untuk itu, majlis dengan segala sukacitanya mempersilakan yang berbahagia Datuk Seri Alwi Haji Ibrahim, Ketua Setiausaha Kementerian Dalam Negeri, untuk menjemput dan mengiringi yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri Malaysia, merangkap Menteri Dalam Negeri naik ke pentas bagi menyampaikan amanah majlis. Alhamdulillah, terima kasih atas persembahan yang baik yang telah diberikan oleh jabatan yang terbesar di dunia. Sebarang rungutan dan sambutan daripada masyarakat, jangan ada denial syndrome. Jangan ada sindrom penafian. Kita terima itu. Tetapi kita mahu masyarakat berlaku adil kepada kita. Kita tidak mahu berkompromi. Demi rakyat, perkhidmatan kita mestilah perkhidmatan yang terbaik. Kita tidak mahu ada hikap. Kita tidak mahu ada kekangan. Walaupun pihak luar melakukan kesilapan, masyarakat harus tahu bahawa pertanggungjawaban itu mesti juga ditanggung bersama oleh pihak pembekal, oleh pihak kontraktor. Jangan hanya menyalahkan Jabatan Immigration atau jabatan-jabatan di bawah KDN yang lain. Dengan pencapaian kita sebanyak 82% adalah sesuatu yang cukup baik, dan saya ucapkan terima kasih atas kerjasama semua ketua jabatan pegawai yang kami tangan di bawah itu. Jazakallahu khairan katsira ila liqa' ma salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.